Menurut WHO 2014, terdapat 4 jenis hak reproduktif dan seksual iaitu hak kesaksamaan gender dan tidak mendiskriminasi, hak untuk bebas daripada penyiksaan, kekejaman atau menghukum, hak untuk bergerak bebas dan melindungi diri daripada menjadi mangsa. Tapi sebelum itu, apakah kesihatan reproduktif dan hak apa yang kita ada untuk pendidikan reproduktif dan seksual? Berdasarkan buku teks Pendidikan Jasmani dan Pendidikan Kesihatan Tingkatan 5 KSSM, masuk kesihatan reproduktif adalah keadaan individu yang sihat fizikal, mental dan sosial serta bebas daripada penyakit yang berkaitan dengan sistem reproduktif. Terdapat beberapa hak untuk menerima pendidikan reproduktif dan seksual. Salah satu hak adalah remaja perlu dibimbing cara mengamalkan gaya hidup yang selamat dan sihat dari segi jasmani, emosi, mental, rohani dan mental, serta pendidikan reproduktif dan sosial adalah sesuatu yang perlu dipelajari demi kesejahteraan keluarga. Pendidikan reproduktif dan seksual adalah satu proses pembelajaran sepanjang hayat merangkumi aspek biologikal, sosio-budaya dan psikologikal dan perlu mengamalkan tingkah laku yang baik dalam kehidupan demi mengukuhkan institusi kekeluargaan. Terdapat 3 hak kesihatan reproduktif dan seksual. Antara satunya adalah hak untuk hidup, kebebasan dan keselamatan. Ini bermakna bahawa kita berhak untuk hidup aman, damai dan bergerak bebas tanpa kira etnik, bangsa dan keturunan. Kita juga mempunyai hak untuk kesamaan gender dan tidak mendiskriminasi. Wanita dan lelaki diberi peluang yang sama untuk memajukan diri, keluarga, masyarakat dan negara. Hak untuk perempuan juga dilindungi dan salah satu contoh adalah kerajaan telah memanjangkan cuti hamil dari 90 hari kepada 98 hari pada 21 Mac 2022. Antara rasional meningkatkan tempoh cuti bersalin daripada 60 hari kepada 98 hari adalah seperti berikut. Yang pertamanya, memastikan pekerja wanita mendapat rehat yang cukup dan mengeratkan hubungan antara ibu dan anak, termasuk bapa jugalah. Kita berhak untuk bebas daripada penyiksaan, kekejaman atau menghukum. Dari segi agama dan kepercayaan, setiap kaum berhak untuk mengamalkan cara hidup masing-masing berdasarkan peraturan dan undang-undang yang ditetapkan. Untuk menenangi isu penafian hak kesihatan reproduktif dan seksual, pakar psikologi dan kaunselor telah mensarankan untuk menggunakan pendekatan 4M iaitu mendengar. Ibu bapa bersedia mendengar dan membimbing remaja berhubung dengan kesihatan reproduktif seperti hak diri, penganiayaan dan penyakit berkaitan. Melindungi. Remaja perlu dilindungi daripada menjadi mangsa penderaan seksual dan keganasan. Mendidik. Remaja diajar untuk mengenali sentuhan selamat dan tidak selamat serta berkata tidak terhadap perkara yang melanggar hak mereka. Memerhati. Remaja boleh mengesan tingkah laku buruk pemangsa serta mengetahui batas dalam pengawal. Tanpa penyebaran maklumat berkaitan hak kesihatan reproduktif dan seksual, kita tidak akan mempunyai hak yang semakin baik dan sering menyempurnakan. Salah satu cara menyebar maklumat ini adalah melalui pendidikan formal di sekolah dan pendidikan tidak formal dari ibu bapa. Selain itu, program kesedaran yang dianjurkan oleh pihak berkuasa tempatan (PBT), kerajaan dan organisasi bukan kerajaan atau dikenali sebagai Non-Government Organisation (NGO) juga dapat menyebarkan maklumat melalui kempen dan program tentang hak kesihatan reproduktif dan seksual. Maklumat-maklumat tersebut juga dapat disampaikan melalui pembincangan bersama-sama rakan yang boleh dipercayai antara golongan remaja.
Pada era globalisasi ini, media massa seperti Instagram, Facebook, TikTok, YouTube dan lain-lain telah menjadikan cara yang lebih cepat dan mudah untuk mendapatkan maklumat tentang hak kesihatan reproduktif dan seksual. Inilah kenapa kami ingin membuat video ini semasa kami mempelajari topik ini. Inilah tamat video kami. Sila tekan like dan kongsikan kepada rakan anda jika anda rasa video ini membantu. Sekian, terima kasih.